Halo kawan Bon Siburian, selamat hari lebaran ya. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Kita lagi berada di Kepur Medan kawan, lagi merayakan hari lebaran. Kita akan lihat kawannya suasana lebaran di Kepur Medan. Sangat ramai penduduknya. Wow. Ya beginilah ya kawan, suasana di Kepur Medan di saat hari lebaran. Wow, sungguh ramai. Bah.